tau, tapi saya suka dia punya wording ni. Nak bising. I promise myself that I will never let my family, lecturer, friends, efforts for carrying me through go to waste. So this is not about you je. Sebenarnya your life akan kena mengenai family you, lecturer you, friends you, effort. This is not you sahajalah sebenarnya. So kalau you tengok macam student lah, dia dapat pergi Australia lah. So dia study 15 hours a day, 15 jam. 15 jam dia study. Satu hari ada 24 jam kan, 15 jam dia study. Dan dia study ni sebab dia memang duduk. Dia tengah belajar, that's what malam lah kan. Okay. So ada peluang, banyak peluang lagi. So kita dah week 11. So dah week 11 So you dah already in week 11. So kalau tolak week 11, so we left only kalau ikutkan kita dah tinggal lagi, kita kat sini. So kita tinggal lagi 18 tolak 11, 7 weeks. 7 weeks betul. 7 weeks to go to PSPM. 7 minggu lagi nak pergi PSPM So sekejap je 7 minggu lagi tinggal. Pejam-pejam dah 7 minggu. Sangat sekejap lah. So don't waste lah. Tu macam dia cakap tadi lah. Don't waste your effort. Bukan awak punya effort je. Banyak orang punya effort ni sebenarnya. Family awak, lecturer, friends. Okay, so just bagi tahu yang untuk program matrikulasi ni atau baru ni they recognize lah dekat International College Osaka University. So siapa-siapa yang nak sambung dekat Japan ke boleh lah. So you just hantar je lah, submit your result peperiksaan semester program matrikulasi PSPM dekat application ni lah. Siapa-siapa kalau nak sambung study lah. Kalau you banyak duit ke tak tahulah kan, ada je budak saya sambung mak bapak dia ni. Tapi sebenarnya boleh je you nak cari sponsor. Okay dah. So tolong nanti isi attendance Okay, kita sambung kepada chapter 9. Itu start sampai mana? Nombor berapa? Ke tak start lagi? 4. Kita dah start sampai mana? Nombor 4 baru. Nombor 4. Okey. Dah pula dia tak nak pergi sana pula dah. Saya masuk nombor 4. Okey. Nombor 4. Okay, so saya nak masuk nombor 5 kan. Hari tu saya ada cakap saya suruh you buat. Rasanya saya akan ni lah. Buat sebelah-sebelah lah. 5. Dia ada sampai, hari ni kita boleh habiskan kot. Sampai number 13. Alright. So sampai number 13. Okay, so saya, alamak saya tak buka lagi class point tu lah. Lambatlah pula PowerPoint ni. Terlupa nak buka awal. New. Okay, new. Okay, chapter 9. F4. Petang ni ada ni, malam ni ada ni ada ujian selaras. Ujian selaras pula UPS. Okay, so yang ini tolong, kenapa tak sign in? Suruh sign in pula. So minggu ni lah kan. Kita online, minggu depan dah kena balik sini. Minggu depan kan you kena balik sini kan? Betul tak? Tetap online betul. Ada yang tak balik. Ada lagi yang tak boleh balik lagi. Kenapa? Saya second dose 7. 2 minggu baru balik. Sebab apa? Memang macam tu. Lepas 2 minggu dos baru boleh balik. Oh. Mak saya tak ingat dah lah saya punya ni. Email, banyak sangat email pening lah. Habis tu yang tak balik ni macam mana ni? Aduh wai.
So siapa yang tak balik tu nanti kena online lah ya. Sebab saya dah terus kena, you all dah kena masuk kelas nanti. Berapa orang yang tak akan balik lagi ni? Seorang je? Saya, Firdaus je? Siapa saya ke? Firdaus saya, Hakim. Hakim. Alamak, tak kuat patutlah perlahan. Hakim lagi? Hakim, Hazil. Ramai juga. 1, 2, 3. 3 orang yang tak akan ni. Muhammad Haziq, Nadira pun sama. Evelyn pun sama. Aduh, ramai lagi lah yang tak balik. Sebab apa? Sebab tak cukup dos ke apa ni? Betul. Sebab tak cukup dos lagi. Okay. So yang siapa yang tak balik tu terpaksa lah buat tengok online dari jauh lah kot. Sebab saya memang akan buat kelas face to face dah. Sebab kelas kena masuk face to face. So siapa yang tak ada tu dia memang terpaksa dulu lah, takut nanti awak tak dapat lah tengok. Sebab kadang-kadang guna whiteboard kan. So awak kena ni lah ya. Make sure kelas on juga tapi you kena ni. Okay dah masuk ni. Masuk class point ni. Tak boleh buat sebab lepas naik je tu memang kita akan buat kelas face to face. So siapa yang tak ada tu dia punya, bukanlah dia punya masalah tapi you kena dengar macam tu je lah. Nak buat macam mana. Sebab you balik tu nanti 7 minggu. Kalau you lambat balik sini, lambatlah you akan bermula face to face. Cepat masuk lagi. Baru 6 orang ni lah. Hai, 7 orang dia. Mana lagi yang lain-lain ni? Ini saya kena buat dia dalam bentuk slideshow. Okay. Saya ini so nanti macam mana nak buat? Saya kena buka Google Meet. Masuk tapi saya letak ke depan lah. So maksudnya awak akan tengok ke depan. Macam tu kot. Sebelah orang dia bukan kelas ni ramai ke? Mana lagi yang lain? Kau panggil nama yang tak ada kat dalam ni kan? Ni ada 23 ni. 23 tolak saya. Kenapa ada 11 je ni? Baru ada Madeline, Alia, Chong, Aisyah, Shu, Nadira, Hakim, Man, Saiful, Amira. Mana lagi yang lain? Kalau ni ramai ni. Aisyah? Ya. Boleh masuk ke tak boleh masuk ni? Cepat. Ayuh.
Ramai lagi ni. Sebelah hurang je. Macam awak ni. Okey. So kita 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sebab dia ada berapa? 11 je. Yang lain ni mana ni? Pergilah mana lah awak ni. Mana lagi ni? Dalam ni ramai ni 23 ni. Saifullah mana? Aina. Melis. Daniel. 2 Daniel. Aisyah. Alia. Saya dah masuk, madam. Aisyah dah masuk Alia mana Alia? Alia Fariza. Ada 2 Alia kan dalam ni kan? Okay, tak apalah, saya pergi. Tak ada masa dah ni. Okay. So saya pergi soalan nombor 5. Atira. Nombor 6. Nadira. Nombor 7. Nombor 8. Amira. Nombor 9. Saiful. Nombor 10. Shuyu. Nombor 11. Chong. Dia sampai 11 je rasanya soalan tu. Chapter 9 ni sampai number 11. Betul tak? 13, madam. Oh, 13. Okey. 11 dah kan tadi kan? 11. 12 Daniel. 12. 13 Aman Kanshin. Okey, dah. So upload jawapan. Lima, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, image upload. Hai. Okay, so dah ada nombor ni. 7 dengan 11. 13. Tak daripada belakang pula dah. No. Apa nombor 5 tadi tu? Tujuh, 11, 13. Alamak, saya dah tutup. Upload balik. Okey, saya terus pergi dulu nombor yang ada dululah, nak menunggu. Kau bawa nombor 5 ni tak mana lagi Okey, saya pergi soalan nombor belakang dulu ke apa? 13
Tujuh tadi pasal apa? Okay, kita tengok soalan nombor 7 dulu. Okay, an object of mass 1 kg. So they give you mass 1 kg undergoes simple harmonic motion and its potential energy U will rise according to displacement X. Determine the frequency. So they give you U again X. And you know the formula for U. Okay, kalau you tak hafal formula U tu, you pergi je dekat list formula. Okay, you pergi tengok dekat formula U ni. Formula U ni adalah ni, number 43. So your friend dia guna formula 43 lah, U equals to half M omega squared X squared. So kawan you guna formula half M omega squared X squared. Dia guna A squared. S squared tu adalah untuk E. Dia formula dia adalah X squared. So kena guna formula ni 43. So pergi guna soalan 43. Okay, so kita patah balik. Okay, so kalau you tengok sini, they ask you to find frequency F. Okay, if you look at this formula, tak ada F, tapi but you can relate F dengan omega. Omega equals to 2 pi F. Formula ni lah, ini pun formula is given ada dekat formula nombor, kalau you tengok dekat list formula ni sebenarnya ada omega tu. Dia berada di nombor ni, 45. Omega equals to 2 pi F ni. So this also given lah. Ataupun sebenarnya adalah the best way adalah you hafal lah. Okay. Alright, very good lah kawan you buat. Terzen Puan buat this one. Okay, cuma yang ni X squared, it's not A X squared. Okay. So U guna adalah 1. Okay, dia kata bila U dia adalah 1 joule, tak boleh tukar unit. Half M, they give you mass 1 kg. Okay. Omega squared, unknown. So XU adalah 0.1. Actually this one adalah bila dia dekat maximum. So that's why your friend guna A. Actually formula dia adalah U equals to half M omega squared X squared. But this U adalah U at maximum. So U maximum, so the X akan jadi A lah, amplitude. So that's why dia akan guna. Sebab kalau you ingat balik video tu, dia ada cakap potential energy adalah berlaku dekat maximum, dekat amplitude. Kinetic energy happen dekat equilibrium when X is 0, and potential energy bila berlaku juga dekat negative A. So that's why this one you can represent dengan A lah. Okay, so that's one you akan dapat omega lah 14.14 read as negative 1. So 14.14 adalah omega. Omega equal to 2 pi F. So you can get the F lah. So the answer is 2.25 Hertz. So that is the answer lah, number 7. Alright, very good. Alright, so kita masuk soalan number, ni siapa nombor berapa ni? Number 10 So tadi number 7, 13 The next one number 10 lah. Okay, kita tengok number 10. Lain tu tak mana lah jawapan dia. Soalan nombor 8 ni paling senang gila. Mana siapa yang buat nombor 8 ni? Okay, kita tengok question number 10. An object of mass 200 gram is suspended from vertical helix spring. So ini adalah case spring spring. Okay, this one adalah mass. Dia adalah suspended vertically. So maksudnya dia hanging lah macam ni, suspended vertically. The spring is extended by 2 cm. So ini adalah you punya X. Is the object is oscillating in vertical plane. Determine the angular frequency. So they ask you to find omega. Okay, kita tengok apa you buat. So dia guna formula F equals to negative KX. Ini adalah Hooke's law. But they ask you to find omega. So omega adalah daripada formula period. Omega equals to 2 pi over T. Ini ada formula, ini ada given. Formula ni ada Yang ini formula adalah yang tadi tu lah, yang saya tunjuk tadi tu. So that's why kena buat. Kalau you tak buat, you akan tak tahu benda lah cik kawan awak buat ni. Okay, omega equals to 2 pi over T, betul. So they need to find T first because we don't have T. Sekejap ya. Hello? Ya. Boleh. Okay. Bentar. Okay. Okay, so kalau you tengok ni, you nak cari period. So apa kawan you buat, dia guna 2 pi equals to M over K. Very good lah. Because T, we have two formula. One is
T equals to 2 pi square root M over K. Another one 2T equals to 2 pi L over G. Why should you use this? Because ini adalah untuk spring. Because the word spring here. K is a spring constant. So that's why your friend you use this. So M is given ni. 200 you tukar kepada kg. So 0.2. Okay, betul. And then K. So we don't have K. We don't know the K. So apa yang you buat? Okay, kita tengok cara dia buat. Dia guna formula F equals to negative KX. So yang ini adalah X given K, yang ini adalah weight. Oh, okay. So dia guna cara macam ni lah. Ini adalah suspended dan dia tidak, dia kata dia adalah extend sebanyak 0.02. Okay, so bila dia hanyalah extended, so yang F ni akan sama dengan weight. So that's why your friend buat F equals to weight. So weight equals to mg. F equals to negative kx. Okay, so K sama dengan mg over x. So negatif lah, dia ada negatif. So mass ada, G adalah negative 9.81 because it's going down. And X also given. So you akan dapatlah 98.1. So 98.1 dia masuk dalam ni. So dia akan dapat ni lah period second. So dia masukkan dalam ni. So dia dapatlah 22.15 rad as negative 1. Ada tak siapa-siapa guna cara lain selain daripada cara ni? Cara ni betul juga. Ada tak siapa-siapa guna cara lain? Dia kalau guna L over G tu, yang dekat M over K tu. L over G itu adalah pendulum kan? L over G macam mana? Oh salah kan? Ha, Tapi tak dapat boleh. jawapan. Okay. Tak boleh. Sebab itu adalah untuk pendulum. L, length mana awak dapat? Awak guna 2 cm ni, length. So salah kan? Tak boleh, salah. Konsep salah. Dia ada dua. Satu adalah, formula dia ada dua. T sama dengan 2 pi square root L over G. Satu lagi 2 pi M over K. This one adalah untuk spring. Hanya boleh guna untuk spring because K ni spring constant. L ini adalah untuk pendulum. Sebab apa untuk pendulum? Pendulum you ada length. So jangan confuse lah spring dengan pendulum. So that's why kalau you tengok pada ni, you akan ada formula is given dia ada dua. Satu adalah ni. Ni saya dah tulis dekat sini. 46 adalah untuk pendulum. 47 untuk spring. Tak boleh dia cross. Cannot. Difference. So tak boleh guna cara tu. Okay. Ada tak lagi yang lain guna cara lain? Saya tak tahulah ada cara lain ke. Ada tak cara lain? Saya guna omega square equals K over M. Omega square equals to K over M. Omega square equals to K over M. This one sama dengan like this, right? K omega. Itu guna formula apa? How do you get this formula? Where do you get this one? Saya tengok notes-nya dalam notes sana. From notes. Oh, dia guna F over weight. F equals to MA ke? Equals to MG. Baik. KX bukan. Dia guna KX equals to this one adalah, jap, ada. Saya pernah jumpa juga formula tu. Check. Itu F equals MA ni dan MA equals negative KX. F equals to MA, right? And then satu lagi? F equals to negative KX. Negative KX. So A here dia jadikan negative omega square X equals to negative KX. Negative cancel. So XX cancel. So you left with omega square equals to K over M. Okay, boleh. Yang ini pun boleh. But this one, yes, because A ni you gantikan dengan HHM kan. Boleh juga.
Boleh juga. Yes. You can use this. Boleh? Sebab yang ini adalah SHM lah. So you guna A ni adalah negative omega square X. Tapi yang ini adalah waktu, tengok balik dah chapter 9 sebab dia ada dua. Satu adalah when dia adalah at stationary, satu lagi bila dia adalah moving. Dia different. Point saya ni, tengok file pun chapter 9. Mana chapter 9 ni? Ni. You guna yang ni Ya, madam. Yelah sebab dia dah extend. Yes, you can use lah. Ini adalah dia, case dia macam ni. Dia. Kalau yang tadi kawan you guna yang ni, weight F equals to mg. F equals to mg. Yelah, okey. Dua-dua boleh tapi X unit adalah from here. F equal to weights 1, F equals to mg. This one adalah when dia adalah dekat equilibrium. F equals to weight. So F equals to mg. F equals to kx1. X1 adalah here. Dia dah tarik juga ni x1. Okay, and then weight equals to kx1. But this one adalah F minus weight equals to ma. Here, this case F equals to F minus weight equals to ma because you have already acceleration. So dia masukkan ini, but weight here adalah still this one lah. So dia akan dapat formula ni. So force yang ini adalah still adalah restoring force F1. Bukan, madam, saya terguna itu horizontal punya di bawah. Kan this one adalah F yang ni, right? F this. Oh, yang ni adalah Hooke's law punya Kx. Tapi X1, what is X1? Dia kena be careful tau. X1 and X is different tau. X1 adalah referring to X is this one daripada equilibrium until this. So kalau you tengok sini X1 here, X1 adalah they are talking about Hooke's law. Ini. But X here adalah referring from equilibrium. So this X adalah daripada equilibrium. So yang you buat tadi adalah, kalau you buat tadi WF equals to MA negative KX. So this X adalah refer kepada Hooke's law lah. Baca balik soalan, dia tanya pasal apa. Dia kata the object is 200 suspended from vertical helix spring. The spring is extended 2 cm. The object is oscillating in vertical plane. Determine. So this one adalah case ini ke? This one and this one different tau. Ini F, ini F1. Ini tak sama dengan ni. Dia letak, baca balik soalan. An object is 200 is suspended from vertical spring. The spring is then extended by 2 cm. If the object is oscillating vertically. So ini hanyalah dia letak sahaja. Bila dia letak, dia extend sebanyak 2 cm. So dia bukanlah, dia adalah kes ni. Dia extend sahaja. Dia tidak ditarik lagi. So you kena guna formula F sama dengan weight.
Okay, tapi kalau you guna F sama dengan width, F sama dengan width. F sama dengan width sama dengan KX. Okay, betul sama juga. Tapi yang satu lagi ni F sama dengan width. Tapi width you pakai ni adalah mg equals to negative KX. This one. Tapi yang ini you guna MA. Dia adalah case, this one you hanya ada force and you ada weight. Okay, dia tak ada pergerakan because dia hanya extend sahaja. So F sama dengan weight. So F equals to negative KX equals to mg. Okay, so you akan dapat K sama dengan mg over X. Sebab G negatif lah, so you akan dapat ni. Okay, yang this one you buat sama jugalah, F sama dengan F sama dengan MA. So ini force, ini adalah weight. Force, this one adalah restoring force. KX. MA. So A here you are using the Hooke's law. M negative omega square X over X negative cancel. So you dapat M omega square. Takut you salah ni sebab this one MA ni selalunya hanyalah digunakan kalau dia ada acceleration. Kalau you tengok ni A. E. X. This one, this X adalah refer kepada extension. X extension, X1, X1. I rasa you tak boleh lah guna yang ada A ni, you kena guna yang ini, equilibrium. Sebab dia hanyalah, dia tidak ada lagi. Tengok skema sekejap. Buku saya tinggal pula dah. Lama pula dah duduk situ sekejap. Saya tengok skema dia. Drive. Pergi dekat. Bukan. Mana tutorial dulu kat mana pula dah. Tutorial. Ni. Tutorial. Saya yang buat tutorial. Saya rasa saya yang buat tutorial. 9. Okey, nombor 11. Ya. Dia mesti menggunakan dia tak boleh guna A because dia tak ada acceleration lagi. So tak boleh lah guna A tu. Sebab A tu bila you dah tarik, you dah ada acceleration. Dia hanyalah dia letak and then dia ada extend. Yes, memang dia akan ada extend bila you letak, the spring akan extend. So this spring extend adalah refer kepada the X lah. So kalau you nak guna A, the X here adalah X from equilibrium. X tu adalah from equilibrium. Okay, boleh tak? So tak boleh lah guna yang formula satu lagi tu, tak boleh. So you kena guna formula F sama dengan weight sahaja. So yang apa yang this one buat lah betul lah ni, you kena guna yang formula ni. Tak boleh guna yang guna ada A tu lah. So A tu because the X that is not represent the extension. The X tu mesti adalah daripada equilibrium sampai tu lah. So be careful lah yang itu Okay, ma'am. Okay, soalan number B.
the period. So they ask you to find period. So kawan you dah dapat tadilah ini, dia calculate ni. So you dapatlah period ni. Ni ambil atas tu je. Okay, soalan number C, dia suruh cari V maximum. So V maximum adalah AU. So AU, A ada dah, A adalah inilah 2 sebab dia letak. So dia tak tarik, dia tak ada. So that is the maximum lah. Dia hanya letak. So itu adalah maximum yang dia boleh pergi. So your A adalah 0.02 omega here. This is your omega. So you get the answer lah 0.44. Ingat ini adalah velocity, unit dia ms negative 1. Number D, they ask you to find K max. So K equals to half mv squared. Okay, kalau you nak guna satu lagi formula, kalau you perasan, list formula ni ada K. Okay, mana K? Ni, this one. So you nak guna formula ni, boleh? You nak guna formula ni pun boleh. K equals to half m omega squared A squared minus x squared. But you know that bila berlakunya K max adalah dekat equilibrium. So this x, you masukkan nilai dia sama dengan 0. So that's why you akan dapat half m omega squared A squared. So kalau I akan guna K sama dengan half because this is the formula they give to you. M omega squared A squared minus x squared. But they ask you to find K max. So K max meaning the X here adalah dekat equilibrium. So that's why here will become 0 lah. So your formula akan tinggal half M omega squared A squared. So M ada, omega squared ada, A squared ada. Okay, kawan you guna formula half MV. Okay, boleh. Tapi be careful the V that when you ask kenalah V max lah. Which one the V max is here. So that's why you get the same answer lah. But if the question don't ask you about K max, they ask you K at certain, sebab you kena ingat benda ni, dia berlaku berulang alik. Okay, so you ada pendulum. So this is the maximum. This is the equilibrium. So this is x0. This is when x is positive x. So K max adalah here. This is your K max. This is your P max. So in between here, it have two. It have K and also P. Dia ada kinetic energy dan dia ada potential energy. At this case also, they have both. They have kinetic energy, they have potential energy. Also at here, they have kinetic energy, they have potential energy. So dia ada, dekat sini, dia ada dua-dua. Cuma dekat sini sahaja dia ada K maximum. So dekat sini dia ada potential maximum. So let's say the question, let's say X here adalah 5 cm. So they ask you to find what is the energy when X is 7. Ni 5 mana boleh jadi 7? Yang ini mesti jadi 3 lah. Okay, like say dia kata X adalah 3. So dia akan ada dua-dua kinetic energy and potential energy. So they have both lah, kinetic and potential. So please be careful the word here. Ini adalah kita panggil dia total energy lah. Total energy. Total energy yang ada dekat sini lah. So dia ada dua-dua. So dalam case ni dia boleh gunalah sama sebab dia minta K max. So K max you have V max. Okay, dah pergi soalan. Balik patah ada tak siapa yang nombor 5 tadi? Siapa nombor 5 tadi? Ni nombor 5 dah ada dah. Dah berkelakang dah ni. Okay, kita tengok soalan nombor 5. Okay, Atirah punya soalan nombor 5. Ya. Chapter ni penting markah dia banyak Ini adalah nombor 2 terbanyak daripada PSPM. So chapter ni memang kena tahu. Okay, soalan ni. Okay, they give you graph X against T, Y against T. So bila you dapat graph, the first thing you need to know adalah what we can interpret from the graph. So if you look at here is 2. 2 here, ini adalah amplitude. Kenapa amplitude we have positive and negative? Because dia boleh gerak ke kanan dan ke kiri. So that's why you can have 2, negative 2. In the middle here, equilibrium adalah 0. So that's why you can have positive and negative. Okay, one cycle, top, dia back to top. Ini adalah period. You don't have the value. So you tak boleh buat apa-apa. Okay, when we have V, what the value we can have here? This one is AU. Ini adalah V max. Ini adalah V max. Ini AU. Kenapa AU ada 2? Kan cikgu cakap dia kat equilibrium. Yes, dia adalah equilibrium. Tapi kenapa V ada positif negatif? Kalau positif dia nak pergi ke kiri.
Kalau negatif dia nak kalau positif dia nak pergi ke kanan, Vmax positif dia nak ke kanan, Vmax negatif dia nak ke kiri lah. So contohnya Vmax you dapat 6. So positif 6 maksudnya dari equilibrium nak pergi ke kanan, velocity dia adalah 6. So kalau negatif 6 maksudnya dari equilibrium nak ke kiri negatif 6. So that's why you get positive and negative value. Okay, and then dia satu cycle ni T. Dia mesti satu cycle one cycle. So you get T. Also they don't give you value. So you tak boleh buat apa-apa lah. So you only get R je lah 6. And then you get A 2. So the first question they ask you to find frequency. So they ask you to find frequency. And we know that frequency we can get the value from period because F equals to 1 over T. So saya kena cari juga period. But I don't have the value of period. Okay, apa yang I ada? Okay, tengok apa yang kawan you buat. Dia bagi tahu A adalah 2, very good. Vmax adalah 6, very good. So dia guna formula Vmax out, A omega. So Vmax adalah 6, A adalah 2, tak perlu tukar because dalam meter. So omega, we can find the omega lah, very good. The unit is read as negative 1, bagus. Okay, and we know that omega equal to 2 pi f. So 3, 2 pi f, so you can get the f. Baguslah apa dia buat 0.48 Hz. So that is how you get the frequency. So that's why kalau you tengok dalam learning outcome you, they ask you to discuss. Discuss maksudnya you need to know how to draw, you need to know how to interpret the graph. Okay, question number B. Okay, kita tengok question number B pula. Okay, so question number B. If you look at question number B, they give you a same two graph, X against T and A against T. So X, we can get amplitude, ni amplitude. For A, we can get the A max. So this A max adalah equals to R squared. R squared. Ini adalah A max, adalah R squared. Kenapa A max ada positif negatif? Yes, because dia berlaku dekat positif A dengan negatif A. Ini adalah A positif lah, ini adalah A negatif lah. So that's why you have two value. Sebab dia satu kat kanan, satu kat puncak kanan, satu kat puncak kiri. Okay, so A adalah 4, R squared adalah 10. Okay, so you tengok apa Atira buat. So dia buat number B. Apa Atira buat? Ini bukan V max Atira. Atira? Ini apa Atira? A max patutnya. Ya, A max. So ini adalah A max R squared. So A adalah 4, very good. A 10, so you get omega lah. Alright, so you get 1.5811 read as negative 1. So you just substitute because they are still ask about what? Frequency. They still about the same question lah. They ask you to find frequency. So omega equal to 2 pi f. So you just substitute lah, bahagi. So you get 0.25 Hz. Okay. Jawapan betul, dia cuma tersalah letak simbol je ni. Okay, question number C. Okay, kita tengok question number C. So that's why you kena buat Kalau you tak buat memang you tak tahu apa benda lah, apa benda lah cikgu merepek-repek ni. Kita dah week 11 tau, kalau awak still rasa merepek-repek, siapa yang merepek awak ke? Saya yang merepek. Kena buat, this one you kena try to attempt to do. Tutorial is not about salin-salin, bukan macam kuliah salin. This one is about you ask me question. Tutorial is about Q&A actually. Sepatutnya you tanya, cikgu kenapa ni? Ni kenapa? Ni kenapa? Patutnya kena tanya. That's the purpose of tutorial. Okay, number C. So they give you force against X. Ini adalah force. So this is force 4 lah, 4 Newton. Okay, X. Bila you look at the graph, please look at the unit. The unit is very important. Kadang-kadang takut unit dia salah lah X dia adalah unit, bukan salah, unit dia adalah dalam bukan unit SI. So be careful dekat tu. Okay, X adalah 0.1. Maksudnya ini adalah bila X dia dekat kiri, so F dia dapat adalah 4. Kenapa dapat positif? Ingat balik, the F and the X is always in opposite direction. Kalau you ingat balik, tengok ni. X saya ke kanan. Alah, gambar ni tak cantik, tak nampak sangat. Gambar mula-mula buat belajar chapter ni. Ni. So nampak ni, bila F you ke kanan, F you ke kiri. So that's why they opposite. So if you look at your question, your graph here, my X is 0.1 but my force here is positive. Yes, because dia going down. Your F akan jadi positif lah, terbalik. So that's why your graph akan look like this lah. Okay, so they give you graph relationship antara F dengan X. They give you mass 2 kg.
So they ask you to find period. Okay, kita tengok apa Atira buat. So Atira, okay, kita tengok Atira buat. Dia guna formula apa Atira buat ni? Tak nampak kecil no ya. So F4 M, okay, kita tengok apa Atira buat ini saya besarkanlah. F4 M2. So Atira guna formula F equals to MA. Dia dapat A. Lepas tu Atira guna A max. Dia cakap yang ini adalah A max. Dia dapat R squared. So A 0.1. A max ni memang tak ada negatif Formula. A max memang tak ada negatif R squared. B max tak ada negatif. A max, okay, A max tak ada negatif lah. Okay. Dia dapat omega. Lepas tu dia masukkan dalam ni, dia dapat F, dia masuk ni. Tengok balik soalan dia. Kenapa saya rasa macam F equals to KX. Tak boleh ke guna tu? F equals to KX. So saya akan dapat K. K sama dengan M omega squared. Tapi tak hafal kan formula tu. Okay. Okay, saya tengok apa dia buat. Ni kan. Dia guna F equals to MA. So A max dia pakai A omega squared. Au lah, dia guna au. So dia masukkan terus dapat T. Macam senang dia buat. Okay, mari kita tengok apa kau buat. Senang pula dia tengok. Okay, yang ini lebih kurang sama je lah kan. Okay, saya okay. F sama dengan MA. Ni Hooke's law, Newton second law. So F sama dengan M sebab dia berlaku dekat maksimum. So kalau you tengok graf awak ni, ini adalah dekat amplitude lah sebab ini paling maksimum dia boleh pergi. So ini adalah amplitude. So dia pakai A adalah A maksimum sebab ini max, ini pun mesti max lah. Mass tak adalah mass constant. So dia akan dapat R squared. Okay, force dapat tadi adalah 1. So M adalah 2. A tadi adalah dia letak 0.1. 0.1 sebenarnya negatif lah tapi sebab F A max ni ada ni bila dia abaikan negatif tu omega adalah 2 pi over T squared. So terus dia dapat T lah, jawapan dia 1.41 second. Okey, tapi kalau kawan awak buat ni pun tak ada masalah. Saya rasa sama je. Dia cuma cari A dulu, A max ni. Okey, and then dia masukkan. Betul jugalah, tak ada masalah. Cuma yang ni dia buat satu-satu. Ada tak guna yang cara lain? Tak boleh guna F equals to KX. So, I use my negative, right? F is 1. Negative K, I use negative 0.1. So, I get my K. So K tadi adalah sama dengan M omega squared. Saya rasa boleh juga guna formula yang ini. Sebab yang ini adalah sama jugalah. You akan dapat jawapan yang sama. So yang ini kena be careful lah. Yang ini dia punya formula ni agak pening yang dekat situ lah. Okay, seterusnya dia suruh cari V max. So V max dia guna R lah. So R sama dengan A dah ada. Omega tadi dah dapat 4.47. So you get the answer lah 0.45. Okay, bagus Atira. Okay tak ni? Boleh tak ni? Boleh, madam. Okay. Alright, soalan number
6. Okay. Soalan number 6. Siapa number 6? Okay, ni kawan awak ni. Siapa? Nadira. A particle 1 kilo. So 1 kg. Ya. Saya tinggal D. Kita tinggal D. Pergi tak gambar letak D. Nak tukar medan. Ada. Awak baru tambah ke ni? Tak boleh nak tambah. Boleh nak tambah. Aduh. Tak apalah, saya tolonglah jawabkan. A particle 1 kg undergo simple harmonic motion, potential energy ni U ni adalah X. Okay, so dia tanya apalah amplitude. Senang gila ini. Paling maksimum ni lah amplitude. So jawapan dia 0. Mana jawapan amplitude awak ni? Nombor 5 Medium tu sorry. saya punya medium. Saya pergi. Okay, amplitude adalah 0.15 meter. Betul, pandai. Okay. Soalan kedua, dia suruh cari period. Ni kenapa awak cari omega pula? Dia masa suruh cari omega, dia suruh cari A je. Dah, settle ni. Okay, nombor 2, dia suruh cari period T. So ini adalah kes apa? Okay, ni tak tahu. Kalau nak guna spring ke, nak guna satu lagi pendulum. Okay, kawan awak dia guna formula apa ni? Ni apa benda ni? Ni formula apa ni? U Oh, awak guna formula U sama dengan half M omega squared A squared. Tu ke formula U? Pelik je. Saya pun tak hafal formula U. Kita tengok formula U. Lambatlah pula formula. Keluarlah formula. Okay. U sama dengan half M omega squared X squared. Tapi yang ini adalah maksimum. Okay, kita pergi balik sini. So dia punya formula adalah X squared. So kawan awak ni dia pilih paling maksimum. So dia dapat U max lah. So U max sama dengan half M omega squared A squared sebab dia guna maksimum So yang ini 18.5 mass 1 omega adalah omega lah, dia biar jadi omega squared. So A dia 0.15 squared. So dia dapatkan omega. Okay, bagus dia dapatkan omega. Okay, lepas tu dia guna formula omega sama dengan 2 pi over T. Yes, dia dapatlah T adalah 0.16. Okay, bagus yang ni. Okay, kenapa you tak boleh guna T equals to 2 pi square root L over G ataupun T equals to 2 pi M over K? If you look at the question, you don't know. This one dia tak ada mention pun the word spring atau pendulum. Tapi cikgu dia bagi mass. Okay, you kata you nak guna mass. Okay, how do you find K? You guna formula apa? U sama dengan half kx square. Ada jugalah yang guna formula tu. Sebenarnya you akan dapat jawapan yang sama. Boleh juga. Tapi the best way adalah sebenarnya inilah benda yang sangat bagus sebab dia gunakan formula yang inilah. Sebab this one hanya boleh digunakan bila dia mention the word spring atau pendulum sahaja. Okay. Alright, soalan number C. They ask you to find velocity bila particle tu adalah 0.1. If you look at your formula, VU, kalau you tengok, tak ada tutup ke? Janganlah. Okay, so kalau you tengok kepada formula VU ni, so VU ni ada dua formula iaitu V equals to dx over dt, satu lagi plus minus omega square root A squared minus X squared. Okay, your friend dia guna yang ini. Very good lah. Nadira dia guna formula ni sebab dia given you X. Okay, so omega is given for T betul, A betul, X adalah bila dia 0.1. So you dapatlah 4.47 ms negative 1. Okay, bagus apa Nadira buat ni lah. Bila masa nak differentiate ini kalau dia bagi T lah. Okay, the next one dia bagi tanya force bila dia adalah 0.1. Okay, so force number D force adalah equals to MA. Okay. Force adalah bila A dia adalah dekat 0.1. Okay, so apa yang boleh kita buat? Ada banyak cara sebenarnya. Okay, you dah ada X, you dah ada X 0.1. So kalau you tengok formula, kalau formula untuk A ni ada dua. Ni A. A adalah dV over dt dx squared over dt squared atau negative omega square X. So I will use this one lah because I have X. So saya akan pakai formula ni iaitu M negative omega squared X. So my M adalah mass saya tadi berapa dia bagi? 1. Mass 1. Negative omega is 40 squared. My X adalah 0.1 squared.
Sorry, 0.1 je, tak ada squared. Okay. So, I will get my answer negative. Ya, memang jawapan you akan negatif. Sebab apa? X you adalah positif. X you kan positif, ingat tak? X dengan F adalah sentiasa opposite direction. So, yang ni tekanlah kalkulator. Berapa dapat jawapan ni? 160. Kereta pun tak keluar dah kereta. 160 madam. 60. 60. 160. 160. Negatif 160 Newton. 40 squared darab 0.1. 0.1. Yeah. 160. Negatif tu biar sebab dia ke kanan, so force you mesti ke kiri lah. Dia mesti opposite direction. So jangan takut bila letak negatif ni. Dia memang mesti opposite direction. Okay, soalan number. Okay, bagus Nadira. Soalan number. Terima kasih madam. Okay, 7 dah kan? Number 8. Okay, kita tengok soalan number 8. Number 8 senang gila ni. Siapa yang buat number 8 ni? Siapa number 8? Saya. Amira. Amira. Saya tak tahu Amira ni kat mana ke, saya tak ni lagi. Number 8. Amira. Amira. Okay. Yang ini gerah mangkuk tu lah. So dia suruh lukis awak gerah mangkuk. So betul lah energi lawan X. Amira, ada benda awak tak tulis ini. A, ini negatif A Amira. Oi. Tahu? Okay, yang bentuk U ni adalah U betul. Yang mangkuk terbalik ni adalah K betul. Yang tutup ni Amira, dia tak sampai ni. Jangan ni buang. Ni buang Amira. Dia mesti dari sini sampai ke sini je. Itu adalah E. Sebab kalau awak tengok balik graf awak tu, tengok graf kita graf awak tu dia tak sampai ujung. Mana graf mangkuk? Ada mangkuk pula. Mana mangkuk tu dah hilang lah. Ni. Tengok mangkuk awak ni. E awak stop kat sini je. Jangan tambah-tambah, tak payah. Ini pun jangan nak panjang-panjang, tak ada. Dia mesti stop dekat amplitude saja. Okay, boleh? Boleh. Amira, okay dah. Soalan nombor 9. Siapa nombor 9? Nanti saya nampak dia nombor 9. Ni, Saiful. Okay, kita tengok soalan Saiful. Okay. Nombor 9. A block of mass 100 grams. So they give you mass suspended from vertical helix spring. So ini case spring. So ini case mark M over K ni. Okay, spring constant ini adalah K lah. The block is pulled by distance Y is 2 cm. Ini adalah A lah sebenarnya. Sebab apa-apa yang dia tarik, that is the maximum displacement lah. This is your A. From equilibrium position of Y is 0. Determine the period. So they ask you to find T. So kita tengok apa Saiful buat. So dia guna mark, betul lah. T equals to 2 pi square root M over K. So M ada, K adalah given 20. Okay, apa ni? Saiful, apa salah kat sini Saiful? Saiful? Apa kesalahan kat sini Saiful? Unit, madam. Ya, unit. Sayang dia tekan kalkulator dah pandai dah. Unit tak ada. Unit second. Bukan tak tahu kan. Unit second. Letak unit ni kali. Okay, the next one dia suruh cari maximum velocity. So dia minta AU. So you guna AU lah. So A dah ada, omega pun you dah dapat. Mana ada omega ke? Tak ada kan? Omega kena carilah 2 pi over T. Saiful guna buat kat tepi ni lah, dia buat ni. Okay, so A dia darat lah. Very good lah, dia tukar semua dalam unit. So jawapan dia 0.29 ms negative 1. Okay, soalan seterusnya dia minta kinetic energy, maximum kinetic energy. Bukan, saya baca soalan lain. Dia minta total energy. Okay, dia minta total energy. So dia guna E. E sama dengan half. Mana awak dapat formula ni Saiful? Kalau saya tengok dekat list formula saya, tak ada formula tu. Formula tu. Formula. Ni, saya akan guna formula ni. Half M omega squared A squared. Mana awak dapat formula ni? Tak ada, madam. Apa saya tak tahu pula? Ke saya kawan saya punya cikgu. Saya copy dia punya. Tak ada. Ni awak punya buku ke orang lain punya buku ni?
Tulisan saya mana? Tulisan awak. Okey. Mana awak dapat formula ni? Dah datang mana? Langit. Salah itu. Salah. Saya tahu dah salah. Mana awak dapat tu? Saya tanya awak. Mana awak jumpa formula ni? Kat mana? Siapa bagi tahu formula awak ni? Ada ke dekat nota formula ni? Sekejap saya check. Betul ke ada kat nota formula tu? Macam tak ada je. Mana awak jumpa formula tu? Mana Saiful? Tak ada madam, saya tanya kawan. Tanya kawan. Formula ni sebenarnya memang ada formula ni. Tapi formula ni kita tak ada dalam list formula. So saya kalau benda yang tak ada, tak hafal, janganlah pakai. So you gunalah formula yang given. Okay, so kita tengok apa yang dia bagi. Dia bagi mass, ada. Dia bagi mass, ada. Omega, ada tak omega? Ni ada omega awak tadi ni 14.28 squared. Ada tak A? Ada ni A 0.02 squared. So kita tekan kalkulator. So 1/2. 1/2 darab 0.1. Aku satu dah. Darab 14.28. 14.28 squared. Darab 0.02 squared. So your answer will become this. Betul tak jawapan awak ni? Betul lah. 4.08 tau. Jangan letak 4 je. 4.08 power of negative 3 joule. Okay. Boleh tak Saiful? Ada pula kawan. Okay. Alright. So nombor berapa lagi tinggal? Nombor 10 dah kan? Nombor 10 dah. Tinggal nombor 11, 12, 13. Banyak jugalah pula. 11, 12, 13. 11, 12, 13. Dalam ni ada tak? Dalam ni dah ada rasanya. Budak-budak ni tadi mula-mula. 11, 11 ni. 11, 12, 13. Sebab tak sempat lah kan 3 juga. Okey tak apa. Saya savekan dulu ni. Macam mana saya nak save? Saya kena save ni. Okey. Ada tak? Alamak. So 13, 11. Ada. Okey. So nanti saya jumpa awak hari Rabu. Kita buatlah. Dah ada dah kat sini. So tak apalah. Saya stop dulu kat sini dah pukul 1 dah. So harap yang ni awak boleh buat lah ni. Baca dulu. Okey. Dah boleh lah start buat pasir. There are some of your friend dah start dah buat pasir. Very good lah. Mana saya nak tengok awak ni? Kat sini. Okay. So ingat malam ni ada UPS. Ya? Ada UPS. Jangan pura-pura tak ingat pula. Okay, so saya stop dengan tasbih kifarah surah wal as.